Baca komen. Tapi aku main. Waalaikumsalam, Mahir. Kau suruh lagi baca komen. Datang pun cantik lu, dia makan. Dia pakailah wifi je, wifi. Apa kalau kalau korang pakai data, korang pakai 480 pun okey. Gambar jelas lah, jelas, jelas. Tutor jauh, tutor jauh, tutor jauh, okey. Xavier kawan saya, serius lah. Bucin dah, Los. Bukan, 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 bukan. Bestie, bestie. Tak tahu lah, macam tak ada je, kosong je semua. Ni Morris ni. Morris? Oh. Bestie, bestie. Level 1 pula tu baru kenal aku. Kita kasi bantai dia supaya dia orang putus kawan. Boleh. Inspire eh, tak respect kan. Siap, bapak kena. Kita lakukan ni. Gulak, gulak, gulak. Hahaha. Menghantu lah bagi tu punya first game ni. Thank you watcher. Waalaikumsalam, waalaikumsalam. Betul, betul, betul. Macam itulah. Begitu je, begitulah. Oh, kita main, main, main berdua je lah bong. Tapi kita lagi daripada Yuzong. Tak boleh, Yuzong dah kuat 5,400 dah gula. Kaya. Boleh, boleh, Los. Boleh, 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 boleh. Dia pergi lanyak bottom-bottom ke apa kan. Aku rasa di bottom ni Yuzong je lah. Biar, biar kita biarkan si Harkus. Aku tu dia membrol kat atas tu. Tak, tak berganjak-ganjak apa tadi. Ampun untukmu. Oh, CP-CP kau. Aku tadi bagi kena je. Uish. Sikat bom! Sikat! Eh, aku fikir aku nak tendang. Aku dah sembai RT ke belakang ah. Tak apa, tak apa. Aku adalah mimpi buruk semua. Mantap. Oh, sakitnya ya. Eh, boleh, boleh. Tak ada apa-apa tu. Skin dah habis. Ah, ambillah. Detik-detik kami kan. Kamu tergolong manusia-manusia yang kuning ya. Tak perlu tak guys. Gambar kecil lo. Biasa guys. Bug, bug, bug. Tengok dekat YG dulu kan. Tengok kat YG seketika kan. Gambar YG. Eh, gambar Titi. Bug, bug, bug. Saya rasa TikTok saya punya apa ni, update ada problem kot. Kuasaanku akan dimulai sekali lagi. Boleh pula dia kecil macam hari tu dah. Kenapa, man? Alright, selamat. Minum-minum, aku datang. Aku datang, mid. Dah jadi map. Kecil betul ke? Okay. Alright, sikat. Om! Aduh, bo, belakang kau, bong. Eh, baik. Alright. Aku fikir kau nak tendang. Eh, bong, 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 bong. Dia macam, bong. Dia tadi waktu kau tendang, bong. Oh, zaki, bong. Oh, okay, okay, okay. Alright. Sakit, dok. Tolak, tolak. Okay. Alright. Okay, bang. Alright. Okay, dapat. Mantap. Alright, slow key, slow key. Okay, okay, slow key. Dari penjual. Just sini. English. Aku sebut English dah. Kita pilih English, bos. Spain ni mana kita tak, tak faham. Baru yang terima kasih pejuang SGD. Banyak betul bagi. Semoga murah sikit bang. Terima kasih bang. Eh, apa ni dekat TV saya ada bug guys. Kalau korang ada boleh tunggu lihat-lihat dekat TV. Jadi dia okey tu. Dia bug kejap lah. Kalau tidak korang tengok dekat YT ke. YT okey je. Saya punya TV saya ada, ada software problem lah.
I will love you. Ah, nak kabut. Ah, hidup. Help! Ikat dia bong. Tak kena dia ni. Ah, habis. Habis. Eh, Moscow. Moscow buat kerja. Kan? Tak ada. Kosong. Aku tidak mengarungi ombak. Aku menjinakkannya. Mari, unlock lah kita. Bushat tak pun? Bushat. Okey dah. Nampak. Salah tu, GG. Aman. Yang aman? Aman tu, ya. Titibak ke? Kalau tengoklah kat YT kejap, guys. YT gambar okey. Lepas tu boleh HD lagi. Dah keluar biji mata. Saya punya ada bug sikit. Kena sikat dia. Baru dia tahu. Jangan cuba-cuba dekat ya. Kick. Sakit betul Moscow punya. Baik, CP guys. Mara bahaya. Kurama. Dia dah ultinya tu. Berjuang. Ini berjuang. Betul berjuang. Betul berjuang. Baru macam thank you lah berjuang SGD. Lagi mana berjuang SGD? Boleh je. Request lah suruh. Request masuk. Thank you Pujuh SGD Kenapa jadi kecil lo? Titik saya bug kan. Mari datang kat YT kejap. Datang kat YT aman sikit kan. YT saya okey sikit. Okay bong. Kasih tahu. Haa tu dah. Kasih pak yang mahal. Boleh je dia pakai tu. Tak respect langsung oh. Kau respect sikit boleh tak bro? Thank you pejuang SGD. Saya punya titik hebat guys. Kalau kat YT okey. YT saya so far tak ada masalah. Titik saya je bug. Boleh mati okey. Eh pindahan. Pindahan skill satu. Pindahan skill satu. Oh. Habis sudah. Belum. Sikit lagi. Pindahan skill satu. Okey 1003. Sakit. Pindahan skill satu. Okey hidup. Pindahan skill satu. Okay, tak kena. Okey. Ini sakitnya. Fire. Wee. Ada nyawa. No, sekali tembak je hilang. Respect, Moscow. Dia kena segi satu je. Dua kali lah. Nak hilang ada. Okay. Skrin kecil lo, minta maaf guys. Titik saya hebat guys. Saya ada salah update kot saya rasa. Ada masalah sikit lah. Minta maaf guys eh. Kalau dekat YT okey lah. Epic comeback from 10 guys ya. Oi, awal-awal. Walaupun agak susah tapi okey lah guys. Awal-awal kan. Boleh lah. Eh aku fikir. Si Leslock the MVP sekali naga tu. Tak kaya jago tu. Kan naga dia banyak kali datang kat aku. Tak boleh buat apa aku. Mati gitu je.